Ya, dia jeral lah. Dah jom. Jeral lah, jeral. Dah masuk lah. Saya semangat apa-apa, semangat apa-apa. Susah sih nama dia. Alah, babi ya. Kalau butuh dapat Blazing Glory Dubai. Lag saya. LA eh. Ben. Top kan, top, top satu. Top 1, A 1. Okey lah tu. Dalam A. Tak, dalam A, keluar, keluar. Oi, Eri. Oi, Eri. Ciao lu, ciao. Ciao, ciao. Dia make it, dia make it. Blah, blah, blah. Dia jatuh lagi, jatuh lagi. Tak pedih. Blah, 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 blah. Blah je lah. Lari. Jadi kau main shot lah, kau pandai. Kalau macam kau main caku lah, boleh lah. Haa, caku. The Eri, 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 Eri. Okey, letup. Kan apa? I'll be back, be back. Oi. Aircon eh, aircon. Ada lagi apa? Allah lelaki. Dia buat aku ke? Tak. Mak kau lah bagi smoke si bayi. Ben. Yes. Boleh, boleh. Nanti ya? Eh, ada ni. Wey! Depan depan lah. Depan depan tak boleh. Masih memang sombong. Apa benda bodoh? Eh, bodoh. Bebal siap. Lucky je tu. 6-0 babi lucky je. Lucky je tu. Accomplished.
Oi, pedih, pedih. Rookie betul. Alah. Spam ni, spam ni. Dedek. Sial lah, kena pakai shotgun lah. Kau Melayu kan? Melayu je lah. Boleh glitch di situ? Tak apa sah. Tak boleh glitch pun dari. Padahal setengah badan dia boleh nampak dekat fan tu. Bodoh apa. Nak try tu. Nak balik bom. Sibuk bukan bom. Pundek betul. Baik pun. Kat ada. Folly, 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 folly. Base babi. Folly. Folly mana dia? Dah lah. Top, top. Rebar, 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 rebar. Ekon, ekon bos. Ni pula bos. Mission accomplished. Banyak terbang. Babi dah amat saya tak respon. Tunggu. Yes. Serius tak? Ramai gila kan sebab. Ada ikon lagi? Tak ada tak? Ah tak! Kamu penipu lah sekarang salah. Dia sampai go off. Aku je belum lagi ya. Tunggu. Tunggu. Satu orang, tamu orang. Dia mencari dia. Ayo. Dia marah kau. Diam-diam bos, aku pakai shotgun ni bos, aku ikut. Bundek ayam. Oi! Dalam. Pedi. Dalam B? Hah? Bum dia masuk dalam. Dalam B ke? Tak, dekat sini lah. Dekat B- ini. Bebek lah. Hey, budak ni muka pistol je, kelakar. Compi player ni, aku nampak. Siapa? Ni compi player tu ni. Nampak ni. Terus menyesal nanti buka balik mesa. Jadi macam mana?
ada. Untung berapa kali hit Ichiban. Weh, shogun tu kan, next one, babi kalah. Laka betul. Turis lah. Baru makin siap. Kat pintu dia kari. Apa benda Riz kari. Ekor ni. Ekor kanan. Mission accomplished. Kara. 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 Nampak saya ni. Allah. Eh, pantat mangsa wah. Kau nampak hijau tu? Tak. Siapa karau? No? Ha. Tak tak. Beli tu. Bukan nama tu. Bapak kau lah. Okay, my. Mampus pakai akunya. Mampus. Eh, fail siap. Wey, nak smoke. LA, LA, LA. LA. LA lagi. Down. Alah, bau ni. Reban ni, reban. Mak kau lah babi, kau masuk, pantat betul lah. Peti shotgun tu tu. Huh? Kasap tak dia? Mission accomplished. Dia play safe lah ni. Bosok lah blok-blok ni. Bangang. Pak, aku lu. Kau. Kat mana ni? Kat base kita tadi. Respon kita, respon kita. Biar aku lu. Pandai dah. Nak agak aku make it. Babi nak make it habis. Tuki lah dua. Lambat je dia orang bunuh.
Belah nak bodoh apa. Last card. Last card. Mission accomplished. Thanks. Fuck feels ya. Ada. Mutu boleh dah dia. Aku kena. Wah, aku nak reload untuk kau ah. Wah. Kau mati tak bilang mulut dah dia. Sial, aku nak bilang. Okey, lepas ni aku bilang ah. Mutu lah. Kau ada dua weapon ni, Rian. Ha? Kau ada dua weapon kan? Ha. Masa? Satu lagi mana? Dia tukar dah. Mak kau lah babi. Adil? Kau duduk kami. Siapa? Kaki apa? Denny. Tok lah, tok, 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 tok. Top lah. Top, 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 top. Top dia ke mana? Tak ada apa dengar? Tak, eh babi nyamuk. Aku ada. B square ni? B square ni? Tak spawn dia dah. Ultra kill. Rasa eh. Mak kau bunuh. Sikit saya bullet ni. 8. Tak cukup. Ash. Jangan mati lah. Please, jangan mati ni. Takut. Takut aku yang kena settle tu. Takkan. Biar, biar. Fuck. Dalam. Shotgun eh. Biskuit, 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 biskuit. Belakang pun ada. Weh, weh. Belakang ke? Makro eh dia ni. Tak ada lah. B square eh. Biz ada apa tak tahu. Ah,
Tinggal dua orang ke? Naik 85 ke siap banyak. Kabi hari. Confirm ramai siap. Ya Allah. Kan, dekat belakang. Dekat rumah. Kanan. Eh, sial. Mana kena KS.